Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berhormat Datuk Bushan Musa yang membuat perasmian penutup pada petang ini, Sesterawan Negara Datuk A. Samad Sain dan rakan-rakan ahli panel yang telah menyampaikan pandangan mereka, nasihat mereka yang kemudian telah diulas daripada soalan-soalan yang dikemukakan serta pada petang ini. Saya ingin membacakan beberapa resolusi yang telah kita putus berdasarkan pandangan ahli panel dan juga saya yakin kehendak daripada hampir 1,000 orang peserta yang datang daripada seluruh negara pada hari ini.